Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okay, hari ni Ali nak pergi jarak dengan IW bersama Lebai Mai. Jom kita tengok sahabat-sahabat kenalan baru. Jom stay tune. Stay tune guys. Alright. Sifu. Bang, kena dengan gigi bang. Nama apa? Corporal. Corporal. MJ. MJ. Yeah. Oh, MJ. Okey, ni Naim. Sifu. Naim Harun ni. Jadi. Artis. Mana ni dong? Mari ni. Okey. Diorang kejap lagi eh. Okey, bye. Nama. Zul. Din. Ha. Okey. Semoga berhasil. Duduk sini. Duduk sini. Dapat duduk itu masih putih. Main sini. Itu. Thank you.
malu. Oh. Yeah, di tangan jauh. Dekat, dekat depan balik. Oh, tak dekat depan balik pun. Oh, dapat luar. Oh, itu boleh dapat. Yeah, pam, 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 pam. Ah, pam, pam. Break. Putrek ya bang. Oh yes. Mantap. Oh belakang kena. Allah. Ada masuk. Ada masuk. Oh. Berapa strike ni? Triple strike. Yes. Triple strike. Empat. Double. Strike. Yes, Puan tak beragu. On. Ketak kan tu weh. Ya kunci je. Oh, dia suka warna pink eh. Pink. Putih kan. Jadi kita share. Oh. Okay, dia tim sama. Kena? Jom, jom, jom. Jom sikit. Angkat sikit besar. Baik. Okay, second drop.
Jeep Shopee jadi. Oh, belakang strike. Pam-pam je. Ha. Nak tengok belakang. Boleh nampak ke? Umpan. Mari bawah dia. Mari bawah ni, Pak. Abang mari sini. Abang dah jatuh ke bawah. Bawah. Ya, abang sajen kita. Abang sajen ni? Ha, korporal? Naik bangkat lah sajen. Street kan ni bang? Bang, street je. Belum street je, ha. Bom tu penat tu. Come on. Come on. Yeah, Chrissy. PC Boron. Bang, tunjuk sikit bang. Terbaik. Dikon. Beli balik. Okay, semua okay. Spot kedua. Oh, ah, boleh. Spot kedua. Harap-harap Bo on. Today I am going to make a new video. So please I want to reach 1 million likes. So please sarapakarai. Okay, thank you. Tolong. Tolong tak cik tau. Teruskan.
Naik, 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 naik. Dia tekan eh? Di sini kau. Jangan kena dengan tali. Awal-awal awal, tali baru tu. Sangkut ke apa ni? Yok. Turun lutut. Gulung. Ni macam. Dia tinggi bang. Lepas ke mana? Aduh. Lepas. Balik, balik, balik. Tunggu balik, tunggu balik. Raya. Okay, spot yang ketiga. Maybe. Tak ingat. Rasa pakai umpan. Rasuah. Semua tak makan. Kita cari. Cuba. Tak boleh kan? Jik-jik pun tak mau. Tak makan. Kita ada rasuah sikit. Kita try. Okay, tak kita ambil. Mesti lah, mesti. Kai, kai, kai. Kedut. Mesti lah, main video dengan video. Oh, ada yang macam ni. Macam ni. Ah, sudah kena. Rodai. Rodai exhaust. Misi. Alhamdulillah. Dah syok ah? Doh. Doh. Tengok dia buat muka, tengok, tengok. Dia buat muka. Tengok. Tengok lah muka. Ada, sanggup, sanggup. Oh, ada. Ada. Good, good. Siti, Siti. Sagai, sagai. Sagai, sagai. Oh, ha? Sagai. Wow. Tu belakang ada lagi ah. Apa tu? Grut-grut. Are. Baik, baik, baik. Kena.